Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ali Dayatullah bin Muhammad Faisal, kelas 4 Torik. InsyaAllah hari ini saya akan bentangkan tentang latar belakang Perang Dunia Pertama. Apa itu Perang Dunia Pertama? Perang Dunia Pertama berlaku dalam kalangan negara di Eropah dan beberapa negara di Asia termasuk Empire Ottomania. Antara faktor yang mencetuskan Perang Dunia Pertama ialah persaingan kuasa imperialis, pembentukan Pakatan Ketenteraan dan konflik di rantau Balkan. Persaingan kuasa imperialis. Kenapa diorang bersaing ni sebenarnya ni? Baik, perkembangan revolusi industri menyebabkan berlakunya persaingan dalam kalangan kuasa imperialis di Eropah. Mereka bersaing untuk mendapatkan tanah jajahan bagi memperoleh bahan mentah di alam batu, petroleum dan biji timah serta masakan hasil industri. Negara yang pertama yang buat revolusi industri ini adalah Great Britain, kemudian diikuti oleh beberapa negara Eropah yang lain pada awal abad ke-20. Amerika Syarikat pada awal abad ke-20, Amerika Syarikat menjadi negara pertama yang berjaya dalam industri ni, bidang industri ni, okey. Persaingan ini menyebabkan wujudnya permusuhan antar kuasa imperialis seperti Perancis dan Empire Jerman. Contoh konflik antara kuasa imperialis sebelum Perang Dunia Pertama, Perang Perancis-Prussia. Prussia dia sebelum Empire Jerman adalah Prussia. Okey. Perang Rusia-Jepun dan Perang Spanyol-Amerika Syarikat. Pembentukan Pakatan Ketenteraan. Pemusuhan antara kuasa Eropah membawa pembentukan Pakatan Ketenteraan seperti kuasa tengah atau dalam bahasa Inggeris ni Central Powers dan Pakatan Bertiga Allied Powers atau kadang-kadang boleh digelar Triple Entente. Kewujudan Pakatan Ketenteraan menyebabkan ketidakstabilan politik berterusan di Eropah. Seiring dengan persaingan mendapatkan tanah jajahan, negara dan pakatan turut bersaing menghasilkan senjata moden dan bersedia berperang bagi mempertahankan kepentingan masing-masing. Krisis di rantau Balkan. Negara-negara Balkan termasuk Turki, Greek, Bosnia, Serbia, Bulgaria dan beberapa negara lain yang terletak di Laut Mediterranean. Okay. Krisis di rantau Balkan berlaku pada awal abad ke-20. Pada awal abad ke-20, kawasan Balkan memang memang panas lah. Sebelum krisis rantau Balkan antara Austria-Hungary dengan Serbia, berlaku Perang Balkan Pertama. Ya. Berlaku sebab negara seperti Bulgaria, Greek, Serbia dan Romania nak merdeka daripada Empire Ottomania. Selepas Perang Balkan Pertama sudah berakhir, berlaku pula Perang Balkan Kedua, di mana Bulgaria dia tak puas hati dengan bekas sekutu dia sebab pembahagian tanah jajahan yang tak adil. Krisis di rantau Balkan berlaku akibat pemusuhan antara Austria-Hungary dan Serbia. Austria-Hungary dia gabungan antara Imperial Austria dan Royal Hungary. Dia gabungan antara negara Austria dan Hungary. Dicampuri lagi Austria-Hungary menuduh Serbia menghasut rakyat Austria berketurunan Serb supaya berjuang membebaskan diri daripada pemerintahan Austria-Hungary.
Kemuncak krisis Balkan ialah pembunuhan Archduke Franz Ferdinand, putera mahkota Austria-Hungary dan isterinya Sophie di Sarajevo, Bosnia Herzegovina. Sarajevo dia sekarang di negara Bosnia dan dia juga merupakan ibu negara Bosnia. Oleh seorang pemuda Serbia yang bernama Gavrilo Princip. Peristiwa tersebut menjadi sebab Eropah terjerumus dalam kancah Perang Dunia Pertama. Okey. Baik, mari kita lihat beberapa video ini. Antara punca Perang Dunia Pertama. What caused the devastating First World War? You may be aware of the assassination of Archduke Franz Ferdinand. This was, in fact, the trigger which set off the war from a number of underlying causes. These were militarism, alliances, imperialism, and nationalism. Militarism created an arms race out of competition and fear of neighboring nations. Germany tried to compete in a naval race with Britain, building more and more ships. Alliances were created to check the balance of power between nations. In 1882, Germany, Austria-Hungary, and Italy formed the Triple Alliance. France, Britain, and Russia reacted in 1907 by creating the Triple Entente. Imperialism caused another type of competition and disagreement. The British and French empires made Germany jealous as it tried to colonize parts of Africa. Nationalism created the feeling that countries were better than others and promoted the anti-Austro-Hungarian sentiments in Serbia. Okey, video yang kedua ini merupakan bagaimana Franz Ferdinand dibunuh di Sarajevo. 7 young Bosnian Serbs, who were part of the nationalist Black Hand, planned to assassinate Franz Ferdinand, heir to the throne of Austria-Hungary. The first attempt failed when a bomb was thrown at his car. He missed, and the conspirator was arrested. As the car carrying the Archduke went down an alternate route, Gavrilo Princip happened to be there. He shot and killed both Franz Ferdinand and his wife Sophie. This caused a crisis where Austria declared war on Serbia, and in response, Russia declared war on Austria. Other nations, obliged by their alliances, joined in, bringing the outbreak of the First World War. Okey, ini merupakan pihak yang terlibat antara Pakatan Bertiga dan Kuasa Tengah. Pakatan Bertiganya antaranya sudah tentu Britain, Perancis dan juga Empire Rusia. Mereka disokong oleh Serbia, Itali, Romania, Portugal dan Greek. Kuasa Tengah, ini pula adalah Kuasa Tengah, antara yang termasuk adalah Empire Jerman, Austria-Hungary, Empire Ottomania dan negara besar Bulgaria. Kronologi dia, Austria-Hungary dengan 28 Julai 1914, Austria-Hungary dengan sokongan Empire Jerman isytiharkan perang terhadap Serbia sebagai respon terhadap
sebagai respon terhadap terbunuhnya putera mahkota Austria-Hungary iaitu Franz Ferdinand. 30 Julai, Empire Rusia bertindak memberikan bantuan untuk mempertahankan kerajaan beraja Serbia. Dulu Serbia dia kerajaan beraja. 1 Ogos 1914, Jerman mengisytiharkan perang terhadap Rusia. Baik yang macam kita tengok 30 Julai 1914, Rusia memang tak mahu apa-apa tindakan negara lain, dia tak mahu negara lain bagi apa-apa tindakan terhadap Serbia. Sebab apa, diorang memang kawan baik sejak beratus-ratus tahun lagi. Sebab tu waktu perang Bosnia, Rusia dia tak nak apa-apa tindakan pun terhadap Serbia ni. Baik, kembali balik 1 Ogos 1914, Jerman isytiharkan perang terhadap Rusia sebagaimana respon Rusia terhadap Austria-Hungary. 3 Ogos 1914, Jerman mengisytiharkan perang terhadap Perancis yang menyebelahi Rusia. Seperti macam yang kita sudah sedia maklum, Perancis dia termasuk dalam pakatan bertiga. Perancis dan Rusia dia termasuk dalam pakatan bertiga. Jerman menceroboh Belgium untuk menyerang Perancis. Waktu Perang Dunia Pertama, Jerman selalu melakukan taktik yang sama je waktu nak serang Perancis, iaitu diorang akan serang Belgium. Waktu Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua, Belgium sebenarnya neutral. Jerman ceroboh Belgium, tidak pasti lagi kenapa, tapi Belgium waktu Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua memang mereka neutral. (4 Ogos 1914), Britain menyertai Rusia dan Perancis memerangi Jerman yang menceroboh Belgium. Oktober 1914, Empire Ottomania menyertai peperangan yang memihak pada kuasa tengah. Pada waktu abad ke-19 dan abad ke-20, banyak empire, kawasan tanah jajahan Empire Ottomania dah hilang akibat antaranya termasuk yang negara yang nak menuntut merdeka adalah Greek, Bulgaria, Albania, Serbia. Tapi kadang-kadang dia bukannya sebab nak merdeka, kadang-kadang sebab berperang dengan kuasa besar lain macam Britain, Perancis, Itali. Gitu. Mereka masuk ke kuasa tengah dengan harapan supaya diorang punya tanah jajahan, dengan harapan diorang dapat balik tanah jajahan mereka balik. Mac 1915, Itali menyertai Perancis, Britain dan Empire Rusia dalam pakatan bertiga. Punca kenapa Itali dia nak menyertai pakatan bertiga ni sebab dia harap nak dapatkan tanah jajahan baru. Itali dia pernah jajah Libya, Somalia dan Eritrea. Jadi anggapan dia sekiranya mereka masuk dalam pakatan bertiga ni, mereka boleh dapat tanah jajahan baru. Pada April 1917, Amerika Syarikat menyertai peperangan dengan memihak pada pakatan bertiga. Punca kenapa Amerika Syarikat ni dia berpihak pada pakatan bertiga sebab ada satu kapal Amerika Syarikat ni, nama dia apa? Nama tak ingat, tapi tapi dia ditenggelamkan oleh U-boat Jerman. U-boat ni dia kapal selam. U-boat ni dia kapal selam buatan Jerman.
Berakhirnya Perang Dunia Pertama. Pelibatan Amerika Syarikat dalam perang membawa kejayaan kepada Pakatan Bertiga pada tahun 1918. Kepada Britain, pada negara-negara Eropah, waktu bila Amerika Syarikat masuk perang, mereka anggap supaya ini peluang keemasan, adalah satu peluang keemasan. Kerana Amerika Syarikat dia negara pertama, dia merupakan tentera yang paling terbesar di dunia. Jerman terpaksa menandatangani gencatan senjata pada 11 November 1918 selepas gagalnya serangan musim bunga. Kenapa Jerman dia lancarkan serangan musim bunga ni? Sebab Jerman dia ingat, sebab Jerman fikir mereka boleh menang dalam pertempuran ni. Sebab tu mereka lancarkan serangan musim bunga ni. Dan kenapa digelar serangan musim bunga? Sebab ia berlaku pada musim bunga. Kadang-kadang digelar serangan Kaiser untuk menghormati Kaiser William II pada 21 Mac dan berakhir pada 18 Julai 1918. Beberapa siri persidangan dan perjanjian damai yang diadakan selepas tamat perang telah memberikan kesan kepada negara di Eropah. Amerika Syarikat diiktiraf sebagai kuasa besar dunia selepas Perang Dunia Pertama. Gencatan senjata atau dalam bahasa Inggerisnya The Armistice berlaku pada 16 November 1918. Bermula selepas kegagalan serangan musim bunga dilakukan oleh Imperial Jerman. Juga digelar sebagai gencatan senjata Compiègne kerana peristiwa ini berlaku di hutan Compiègne, Perancis. Kenapa dia buat gencatan senjata ni dekat kawasan hutan, bukannya dekat kawasan publik? Dia nak rahsiakan dahulu gencatan senjata ni dulu. Tak nak malukan Jerman lah senang cakap, tapi Jerman dah nak kalah dah. Persidangan Damai Paris diadakan pada 18 Januari 1919 untuk membincangkan syarat perdamaian selepas perang. Syarat ini memastikan Jerman tidak menjadi ancaman kepada keamanan di Eropah. Waktu Perang Dunia Pertama yang mulakan Perang Dunia tidak pasti Austria-Hungary atau Serbia. Tapi kenapa dia tak cakap Austria-Hungary ataupun Serbia sedangkan tak silap mereka yang mulakan perang ni dulu? Sebab Jerman waktu Perang Dunia Pertama, diorang dah cipta banyak betul senjata yang betul-betul berbahaya. Macam flamethrower, mustard gas. Sebab tu dia kata tidak menjadi ancaman. Jerman dah cipta banyak dah senjata untuk memastikan mereka menang dalam perang ni. Persidangan tersebut melahirkan deklarasi 14 perkara Wilson iaitu Presiden Amerika Syarikat sebagai asas perdamaian. Deklarasi ini merangkumi dua prinsip utama iaitu penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sepadan negara berasaskan bangsa. Perjanjian Versailles. Perjanjian Versailles ditandatangani antara Pakatan Bertiga pada 28 Jun 1918. Berdasarkan perjanjian tersebut, Jerman dikendaki bertanggungjawab terhadap kemusnahan akibat perang. Memang Jerman waktu Perang Pertama dia tak mula. Dia bukan punca Perang Dunia Pertama. Tapi sebab banyak senjata yang dia buat tu boleh bawa ancaman dan boleh bawa kemusnahan hampir kepada semua benda, sebab tu Jerman kena tanggungjawab terhadap kemusnahan semua ni. Membayar papasan terhadap Pakatan Bertiga.
menghadkan saiz angkatan tentera. Kenapa dia cakap kena hadkan saiz angkatan tentera? Supaya Jerman dia tak lagi dianggap ancaman lagi. Sekiranya mereka tak buat undang-undang macam ni, sudah lama dah Jerman akan mulakan balik perang, malah kayak ancaman. Menyerahkan wilayah dan tanah jajahannya kepada Pakatan Bertiga. Empire Jerman dia pernah takluki Tanzania, Papua New Guinea, Samoa, Namibia. Jerman dia biasanya Empire Jerman dia takluk antara kawasan Afrika dan juga kepulauan Pasifik. Jadi bila lepas Perang Dunia Pertama ni, Jerman dah kalah. Mereka kena serahkan tanah jajahan mereka kepada Pakatan Bertiga. Daripada tanah jajahan tu patutnya Jerman yang punya, dia tukar macam British punya, Perancis punya, Rusia punya. Begitu. Baik, ini adalah Treaty of Versailles, yang perjanjian persidangan damai Paris. Dia bincangkan bagaimana Jerman hendak dihukum, semua tu. Bagaimana Jerman. The Treaty of Versailles, 1919. World War I officially came to an end with the signing of the Treaty of Versailles on June 28, 1919. 32 countries had come together in Paris in January 1919 to hold a conference which would make peace after the First World War. It would be dominated by the Big Three: David Lloyd George representing Britain, George Clemenceau representing France, and Woodrow Wilson representing the USA. Germany was not invited. The Big Three wanted different things for Germany and disagreed on how harshly they were to be punished, reflecting how their countries were treated in the war. They had to negotiate with each other until there was a compromise. This was difficult because Wilson was opposed to harsh punishment for Germany. The USA had not been involved in the war as long as Britain and France and had not received as much damage. He wanted to prevent another world war by creating the League of Nations based on his 14 points to ensure Germany would not be destroyed and that Germany shouldn't be blamed for the war. Clemenceau's aims were the harshest of the three, representing the damage Germany had done to France's land and people and its threatening proximity. He wanted revenge and to punish Germany, to return Alsace-Lorraine to France, an independent Rhineland, no League of Nations, Germany to pay huge reparations for the damage and losses caused, the disbandment of the German army so that Germany would never be strong enough to attack France again. Lloyd George was an in-between. This reflected Britain, which had little land damage but high war losses. He wanted a punishment that would be tough enough to please those who wanted to make Germany pay, but would leave Germany strong enough to still trade. Land for Britain's empire, to safeguard Britain's naval supremacy. When the Treaty of Versailles was ready, Germany was shown the document, but there was no negotiation. Their rebuttal ignored. On 28 June 1919, the delegates met at the Hall of Mirrors in the Palace of Versailles near Paris and forced two German representatives to sign it. Baik, ini adalah bahagian pertama. Bahagian kedua merupakan apa terma-terma perjanjian Versailles, apa yang ada dalam perjanjian tersebut, apa tanah yang patut diberikan pada Pakatan Bertiga, apa yang Pakatan Bertiga nak termasuk tanah, berapa tentera dia hadkan, berapa banyak yang mereka kena bayar selepas
selepas perang. The Treaty of Versailles, 1919. The terms of the Treaty of Versailles can be divided into three groups: territorial, military, and financial and economic. Here are some of the territorial terms. Alsace-Lorraine was returned to France. Germany was forbidden to unite with Austria. Lands in East Germany, including the farmlands of Posen and the Polish corridor between East Germany and East Prussia, were given to Poland. The Saar, which had rich coal fields, were given to France for 15 years. All Germany's colonies were taken and given to France and Britain as mandates. Here are some of the military terms. The German army was restricted to only 100,000 men. The Navy could now only have 6 battleships and no submarines, and there was to be no air force allowed. The Rhineland was demilitarized. This meant the German army could not go to this area between France and Germany. For the financial and economic terms, Germany would have to pay reparations, which would eventually be set at an enormous 132 billion gold marks. On top of this, Germany was not allowed to join the League of Nations, and it had to accept responsibility for causing all the damage and loss by the war. Overall, the Treaty of Versailles was unpopular with Germany and its creators. Its terms would go on to be reversed by Germany in both secret and in the open by Hitler, and help cause World War II. The Treaty of Versailles, 1919. Baik, ini merupakan kesan perangnya pertama. Apakah kesan perangnya pertama ni? Dalam fikiran ramai orang, perang ni sudah tentulah ramai orang meninggal dunia, cedera, harta benda musnah. Ada juga beberapa kes bahawa yang dah perang yang hilang. Baik, selain semua tu memang betul, tapi apakah yang selain semua tu? Mari kita tengok. Antaranya keruntuhan pemerintahan beraja. Perang Dunia Pertama telah menamatkan sistem pemerintahan beraja di Jerman, Austria-Hungary, Rusia dan Empire Ottomania. Kerajaan Republik Jerman iaitu juga boleh dipanggil Republik Weimar dan bahasa Inggerisnya Weimar Republic, didirikan apabila Kaiser William II terpaksa turun tahta dan mendapatkan perlindungan politik di Belanda. Belanda dan Jerman ni mereka seperti serumpun kerana waktu Perang Dunia dah nak berlaku, Hitler pun sendiri dia nak satukan Belanda dengan Jerman, sama juga seperti Austria, tapi Austria tidak pasti lagi Jerman serumpun Austria, tapi Hitler dia lahir di Austria. Okey. Empire Austria-Hungary di bawah dinasti Habsburg tepat berakhir apabila timbul pemberontakan di wilayah yang dikuasainya. Revolusi yang tercetus di Rusia menyumbangkan pemerintahan Beraja Tsar Nicholas II dan kerajaan komunis pertama di dunia terbentuk di bawah pimpinan Vladimir Lenin. Selepas Empire Rusia sudah berakhir, muncul pula provisional government dan bahasa Melayu tak pasti lagi. Tapi provisional government dia sekejap je. Sebab apa berlaku juga revolusi Rusia di bawah pimpinan Vladimir Lenin ni, disuruh tumbangkan empire, disuruh tumbangkan provisional government. Dia juga tentang juga kenapa dia pun tentang juga Rusia masuk Perangnya Pertama. Dia seperti kenapa Rusia nak masuk dalam Perangnya Pertama, dah tahu tentera pun tak kuat. Rusia memang akui dia memang tentera paling terbanyak di dunia waktu Perangnya Pertama, tapi yang menjadi masalahnya mereka sering kalah.
Waktu awal abad ke-20, tentera Empire Rusia mereka asyik kalah je. Contoh perang Rusia Jepun, di antara Rusia dia nak Manchuria zaman sekarang di belah-belah di kawasan China. Jepun dia macam tak setuju. Jadi mulalah perang Rusia Jepun. Jadi berakhir dengan kemenangan di pihak Empire Jepun. Selepas perang Rusia Jepun ni Rusia dah kalah. Berlaku pemberontakan kerana mereka tak puas hati dengan Tsar Nicholas II ni. Okey. Yang keempat, Khalifah Empire Ottomania Sultan Mehmed keempat digulingkan dan kerajaan Turki bercorak republik diketuai oleh Mustafa Kemal Atatürk. Baik, ini merupakan gambar-gambar mereka. Ini merupakan gambar-gambar pada raja dan apa jadi selepas tersebut. Wilhelm II, dia Jerman. Ini merupakan raja terakhir Austria-Hungary, nama dia Charles I. Tsar Nicholas II. Ini Sultan Mehmed keempat. Yang gulingkan mereka di Rusia iaitu Vladimir Lenin. Manakala di Turki, Mustafa Kemal Atatürk. Kemunculan negara baru. Empire selepas empire semua ni dah tunggal langgang dah nak berpecah, sebab tu muncul negara baru, mereka nak tuntut merdeka. Empire Austria-Hungary dia digantikan oleh Austria, Hungary, Czechoslovakia